correctly. Geli. Bolehlah hasil ni nanti kita jual. Tak target pun geli, tapi dah timbul eh. Target patin. Repair hook dulu. Okey. Layan dulu. Okey, ni last lah. Hari pun nak gelap. Harus kuat. Keli ni dia panjang, kena merintang air bok. So dia agak berat. Dia tak macam patin. Patin kebanyakan dia datang, dia akan datang kepala dulu. Macam keli ni dia melintang, so akan berat bok. Dia tak nak datang kepala dulu. Come on. Keli yang cantik. Hup. Dah letak betul. Boleh tahan besar. Kan? Kan kecil-kecil lah. Nampak kecil lah. Tapi tak dijangka untuk break record. So tak timbang. Oh.